Jadi begini. Bonusnya nanti. Coba. Yang dua kan kerja ya. Maksimal di sininya, bos. Inan, skipnya cepat. Tap, come on. Ya, itu guys. Oke. Kiri kanan, kiri. Mau teh? Kanan, semua kanan. Kiri, dulu banyak di sini. Kanan, kiri. Kalau itu datang mereka, kiri mereka. Ayo, kiri. Boleh kau kiri, ayo maksimal. Boleh kau kiri ke sini. Kanan, berulak. Kiri. Kanan. Tuh, mereka udah ada. Udah di tengah lapangan, sudah di tengah lapangan. Ayo semangat, teman. Mereka sudah di tengah lapangan. Ayo. Sudah di tengah lapangan. Tuh. Sekarang ya. Tuh. Ah, sana tuh. Ke ujung. Sana. Hebat. Buat yang jauh tuh. Ini nak bang, bagi kanan, panik.
Ha ha ha.